Ni pokok mentega. Warna dia dah mentega. Nak ambil satu. Bagi kat you. Ada warna tu lain. Ini mentega. Sikit dah. Jadi mentega. Ha. Eh, jangan. Tak, tak, tak. Jom, jom, jom. Sekali je. Siapa baju paling cantik? Pokok mentega. Mardi, Mardi tau lah. Tanya Mardi lah. Apa? Tanya Mardi lah awak, Mardi. Oh, dah Mardi dah awak. UPM lah. Haa, Mardi. Oh, Mardi. Haa, Mardi dah awak buat Mardi buat dia. Haa. Dia masak jahat, kita jaga pokok-pokok kan, pokokan. Haa. Pokok mentega lah. Ya,